Pemain tengah Mohamed Nor Azam Abdul Aziz tidak berdepan masalah untuk mempamerkan prestasi terbaiknya jika tersingkir pada aksi persahabatan antarabangsa Tier 1 menentang Hong Kong di Stadium Sultan Ibrahim, Iskandar Puteri, pada Selasa, walaupun masih mengalami kesakitan selepas mengalami kecederaan lutut sebelum ini, pemain Sri Pahang, 28, itu berkata situasi itu tidak menjejaskan tahap kecergasannya bersama pasukan Harimau Malaya. Pada masa sama, Mohamed Nor Azam mengakui prestasinya semakin baik sejak menjalani latihan bersama pasukan kebangsaan. Sementara itu, beliau berkata kehadiran pemain Johor Darul Ta'zim, JDT, di padang latihan pusat kali ini meningkatkan moral pasukan. Mereka telah bermain di peringkat lebih tinggi dan mampu membantu pemain lain bermain dengan lebih baik. Apabila mereka masuk ke dalam pasukan kebangsaan, kita perlu bersatu, katanya.